Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ya ayyuhal muslimun, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sidang Jumat yang dikasihi, marilah kita mengingati pesanan Allah Subhanahu wa taala, pesanan untuk kita terus bertakwa, takut kepada Allah Azza wa Jalla, hidup berbakti, berkhidmat kerana Allah, bukan kerana yang lain, dan tidak mati kecuali dalam Islam, demi Islam, untuk Islam. Dan Allah menegaskan, wattaqu, takutlah, yauman turja'una fihi ila Allah, hari di mana anda sekalian akan dibalikkan, dipulangkan kepada Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, setiap nyawa akan diganjari, akan dibalas dengan perkara yang sesuai yang telah dilakukannya di atas dunia. Wa hum la yuzlamun, mereka tidak akan dianiaya. Kaum muslimin yang dikasihi,
Tadi kita telah mengikuti huraian surah Ibrahim ayat 44 dan seterusnya, di mana ayat tersebut mengatakan yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawati. Sebelum itu ayat menegaskan innallaha azizun dzuntiqam. Allah Maha perkasa dan mempunyai keupayaan untuk menuntut bela dan membalas pada orang-orang yang zalim, yang merasakan dia sudah mengatasi Tuhan, dia lebih daripada Tuhan, dia boleh buat ikut kehendak Tuhan, bahkan dia boleh bertuhan di mata, beraja di hati. Allah SWT menegaskan wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Takut, kenangkan, fikirkan hari anda semua akan balik berhadapan dengan Allah, dan Allah akan mengganjari satu persatu apa yang kita lakukan. Muslimin yang dikasihi, hidup ini menurut ketentuan Allah adalah suatu ibtila, suatu cobaan. Kehidupan kita di dunia ini adalah bentuknya adalah cobaan, ujian dan ibtila. Sebab itu Allah tegaskan di dalam surah Al-Mulk, tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Maha suci, maha tinggi Allah yang di tangan dalam genggamannya kerajaan langit dan bumi, yang berkuasa dan berupaya buat apa sahaja, yang mencipta mati dan kehidupan untuk dia melihat dan mengetahui siapa gerangan yang berbuat baik, yang mahu ikut landasan agama yang telah diturunkan, siapa pula yang nak ikut landasan Melayu, Jawa, Arab dan sebagainya. Itu perbedaannya. Jadi kehidupan ini, kaum muslimin yang dikasihi sekalian, penuh dengan disebut 5 perkara oleh Allah. Al-bala wal ibtila wal fitnah wal imtihan wal ikhtibar. 5 perkataan yang memberi makna satu, iaitu ujian. Hidup ni adalah ujian. Kalau kita ada wang, Tuhan nak uji. Bagaimana wang yang kita gunakan itu? Untuk kebaikan atau sebaliknya? Kalau kita senang ataupun sihat, Tuhan nak tengok kesihatan itu ke arah mana kita tujukan, kita habiskan. Sebab itu di dalam Al-Quran surah Al-Qalam ayat 17 Allah menegaskan, inna balawnahum kama balawna ashabal jannah. Kami telah menguji mereka persis seperti mana kami menguji pemilik kebun yang diuji oleh Allah dengan kebunnya banyak hasil, tetapi mereka mahu menghindar diri daripada membayar zakat dan tak mahu bagi fakir miskin, dan mereka cuba mengambil harta ataupun memetik hasilnya itu di tengah-tengah malam ataupun sebelum fajar untuk mengelakkan kedatangan orang-orang miskin yang meminta zakat. Lalu Allah bala kebun mereka itu dengan kebakaran waktu malam. Dan bila mereka sampai, mereka sesat. Mereka tak tahu di mana kebunnya. Dan mereka lihat kebakaran. Hasil mana kebun itu bukan lihat kebakaran.
hasil. Mana kebun itu bukan mereka sesat, tapi memang itulah kebunnya yang Tuhan dah musnahkan kerana nawaitunya yang buruk tadi. Jadi tuan-tuan sekalian, ini disebutkan di dalam surah Al-Qalam, di mana yang sebutkan tadi. Begitu juga Allah SWT telah mencuba penduduk Mekah dengan miskin, kelaparan, kebuluran, sehingga mereka terpaksa makan bangkai kerana doa Rasulullah SAW kepada mereka yang menentang perjuangan Rasul, yang menolak Islam, sedangkan mereka sebelumnya mewah. Inilah tuan-tuan, kehidupan ini adalah cobaan dan ibtila ataupun bala. Wa ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin. Di dalam surah Al-Baqarah ayat 24 Allah menegaskan, ketika Tuhan Ibrahim mengujinya dengan berbagai-bagai firman perintah, tapi semuanya dilaksanakan oleh Ibrahim. Walaqad fatanna Sulaiman, surah Sad, dan telah kami uji dengan fitnah Nabi Allah Sulaiman. Ya. Jadi tuan-tuan sekalian, kita dapati ibtila, balak dalam Quran ini ada banyak jenis. Yang pertama, ibtila dengan tugasan-tugasan, taklif. Taklif salat, taklif zakat, taklif menegakkan keadilan. Apakah kita mau menegakkan keadilan Allah? Apakah kita setuju menegakkan syariat Allah? Apakah kita setuju untuk memperjuangkan Islam yang telah dibawa oleh Rasulullah? Atau kita hanya nak Melayu saja, tak mau Islam? Supaya kita boleh bertindak tolak hudud, panggil K-pop, Korea, rosakkan akhlak anak muda, rasuah orang, makan duit rakyat. Ataukah kita orang yang melaksanakan keadilan Allah? Hukum Allah itu adalah membawa keadilan. Siapa yang menganggap hukum Tuhan zalim, maka dia telah menzalimi Tuhan. Dia telah menzalimi diri sendiri. Dia telah menolak Islam walaupun dia semayang. Ibrahim telah dicuba dengan arahan sembelih anak. Bukan sembarang ujian, tuan-tuan. Kita suruh laksana hudud pun tak mau, belum suruh sembelih anak pun. Di mana disebutkan di dalam surah As-Saffat ayat 100 hingga 107. Qala rabbi habli minas salihin fabasyarnahu bighulamin alim. Ibrahim dah tua, tak ada anak, berdoa, hai Tuhan, kurniakanlah aku anak. Lalu diberi kabar gembira tentang dia akan mendapat anak lelaki yang baik. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, tapi ujian Tuhan datang. Bila anak itu sudah boleh buat kerja, membantu ayah, Ibrahim mendapat mimpi. Qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk. Hai anakku, aku melihat dalam mimpiku aku menyembelih kau. Mimpi seorang nabi bukan mimpi seorang biasa. Orang biasa tak boleh jadikan mimpi dia sebagai rujukan. Tapi seorang nabi, mimpinya adalah wahyu. Sebab itu apabila Ibrahim menyebutkan perkara itu dan minta nasihat anak dia, fanzur madza tara, hai Ismail, cuba kau beri pandangan kau macam mana. Qala ya abati fa'al ma tu'mar. Terus Ismail mengatakan, hai bapakku, laksanakan titah perintah Allah.
Dia tak kata ayah tak makan apa ke malam tu, mimpi tak tentu. Tidak. Kerana dia tahu, satajiduni insyaallah minas sabirin. Kau akan dapati wahai ayahandaku, aku ni orang yang sabar. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, apabila kedua-duanya pasrah menyerah kepada ketentuan Allah, dan Ibrahim telah menundukkan wajahnya, wajah anaknya ke tanah, pisau nak digalakkan di lehernya. Panadainahu ayya Ibrahim, lalu kami seru dia, hai Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, kau telah menepati arahan yang kau terima dalam mimpi. Inna kadzalika najzil muhsinin, sebenarnya kami akan membalas orang yang buat baik. Inna hadza lahwal bala'ul mubin, ya, sesungguhnya ini adalah bala yang sangat nyata. Wa fadainahu bidzibhin 'azim, lalu kami sebutkan, kami tebus Ismail dengan satu binatang sembelihan yang segar, yang besar. Tuan-tuan, orang yang taat kepada Allah boleh lurus pujian Allah, orang ini mendapat ganjaran yang sangat besar di sisi Allah Azza wa Jalla. Kita disuruh beramal dengan Islam, kita disuruh ikut Islam. Tuhan yang mencipta alam ini dan Rasulnya memerintahkan kita, orang Melayu, orang Jawa, orang Cina, orang Arab, jin pun diperintah ikut Islam. Melayu yang tak ikut perjuangan Islam, tak ikut Islam yang dibawa oleh Rasulullah, Melayu yang sesat. Arab yang tak ikut ajaran sesat, Arab yang sesat. Jin yang tak ikut ajaran Rasulullah, jin yang sesat. Tidak ada selepas yang benar kecuali sesat. Wa ma ba'dal haqqi illa dhalal. Siapa yang sesat setelah bersunat? Mereka yang tak mau Islam, mereka yang tak mau masyarakat Islam, ekonomi Islam, politik Islam, kumpulan Islam, berjuang Islam, negara Islam, dia tak mau. Dia tak Melayu. Melayu bukan agama. Melayu bukan ad-din, Melayu bukan agama. Melayu bangsa. Tidak boleh kita putar terbalik dengan melanggarkan kaedah pemikiran. Agama yang diturunkan oleh Allah, inna dina indallahi al-Islam, bukan inna dina indallahi al-Malayu. Sebab itu hidup mesti berlandaskan Islam, mati pun mesti berlandaskan Islam, politik mesti berlandaskan Islam, negara berlandaskan Islam, undang-undang berlandaskan Islam. Itu adalah taklif. Kedua, ibtila, bala dalam bentuk bencana. Bencana malapetaka, banjir besar, tsunami, ribut, penyakit. Allah berfirman surah Al-Ankabut, ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia menyangka bahawa mereka akan dibiarkan berkata kami beriman, sedangkan mereka tidak diuji dan diuja. Kami telah menguji orang-orang sebelum mereka, walaqad fatanna alladziina min qablihim wa ya'lamanna Allahu alladziina sadaqu. Allah akhirnya akan pasti juga siapa yang betul-betul jujur beriman, siapa yang hanya mengucap ya, tetapi tolak wudu, tolak Islam, nak jadi Melayu ya, nak jadi Jawa ya, atau nak jadi Arab. Tuhan nak tahu siapa yang benar, yang jujur. Wa ya'lamanna al-kadhibin. Tuhan nak tahu siapa pembohong, bohong, mengucap nasi habis,
bubuh habis. Tapi Islam tak terlaksana. Puluh tahun merdeka, Islam terdiam. Al-Ankabut ayat 2 dan 3. Allah menegaskan, wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Kami pasti akan coba kamu dengan sedikit rasa takut, kelaparan, dan kekurangan harta benda dan nyawa atau manusia, dan hasil maksud. Wa basyiris sabirin, berilah berita gembira kepada orang yang sabar. Surah Al-Baqarah ayat 155. Jadi kaum muslimin yang dikasihi, itu jenis fitnah atau ibtilah yang kedua. Yang ketiga, ibtilah wa iqab ala irtikabil ma'asi. Malapetaka yang merupakan bencana kerana hukuman Allah, kerana perbuatan zalim, jahat, sesat penduduk negara berkenaan atau kampung berkenaan. Tuan-tuan barangkali pernah dengar bagaimana 3 kampung ditelan bumi di kota Padang, di kawasan Padang. 3 kampung masuk dalam tanah yang sangat dalam, tak dapat siapa nak gali lagi. Habis semua kampung. Ini termasuklah apa yang disebut tadi dalam surah Al-Qalam ayat 17. Ya, itu bagaimana orang yang memiliki kebun, dia nak larikan hasil mahsul kebun itu, tak mau bayar zakat, tak mau beri pada orang fakir miskin. Yang keempat, cobaan dalam bentuk nikmat dan kekayaan. Ini adalah cobaan yang besar, ya. Ramai orang tak faham, tak perasan. Dan dalam hal ini Allah berfirman dalam surah Ibrahim ayat 7, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sekiranya kamu bersyukur, kami akan tambahi kamu dengan nikmat. Tetapi sekiranya kamu kufur, maka siksa Allah sangat dahsyat. Jadi nikmatnya kita guna, yang kita dapat, kita mesti bersyukur. Kalau kita ada PJ, kita ada hasil minyak, kita ada Petronas, kita kena bersyukur kepada Allah dan menunaikan perintah Allah. Jangan gunakan kekayaan itu untuk menghalang orang daripada ikut jalan Islam. Kita tabur duit supaya dia jangan ikut perjuangan Islam, dia ikut Melayu saja. Itu kufur terhadap nikmat Allah, menggunakan kekayaan negara untuk menghalang umat dari kembali ke jalan Allah SWT. Itu adalah satu pengkhianatan terhadap Allah Azza wa Jalla. Dalam surah Al-Anbiya Allah menegaskan, wa nabluwakum bisyarri wal khairi fitnah, dan kami akan uji kamu dengan keburukan dan dengan kebaikan sebagai fitnah. Cobaan yang bentuknya malapetaka ini mungkin ramai yang akan risau, tapi yang ramai lupa adalah cobaan dengan nikmat, cobaan dengan kekayaan dan seterusnya. Dan Allah menegaskan, wa qalilun min ibadiyas syakur, sedikit sekali para hambaku yang bersyukur. Banyakkan orang kaya dia lupa, banyakkan orang untung dia lupa pemberian Allah Azza wa Jalla, kewajipan. Dan cobaan ini berlandaskan kepada iman kita. Semakin kuat iman kita, semakin tinggi derajat orang itu, makin kuat cobaan yang Allah kenakan kepadanya. Ada orang yang sampai berkali-kali masuk jin, ada orang sampai berkali-kali dituduh sebagai riwayat, sedangkan dia tidak berbuat demikian. Ada orang, ini semua berlandaskan kepada kehebatan orang itu. Makin hebat seseorang itu, makin kuat ujian Allah,
kepadanya. Dan dalam hadis Anas bin Malik an Rasulullah SAW qala, "Ilmul jaza," kebesaran balasan adalah selaras dengan kebesaran cobaan, al-bala. Wa inna Allah iza habba qauman ibtalahu. Allah kalau sayang ke satu kaum, Allah uji kaum itu. Siapa yang reda dengan ujian Allah, falahu ridha. Wa man sakhita falahu sukh. Siapa yang benci dengan Allah kerana ujian itu, Allah pun benci dia. Di dalam hadis baginda menyebutkan, "Ma yusibul muslim min hammin wala nasabin wala wasabin hatta syauka yushakuha illa kafarallahu biha min khataya." Nikmat menjadi orang Islam ni, kaum muslimin yang dikasihi, apa juga yang kita alami, sama ada keletihan, sama ada hamil, kesusahan hati, sama ada kelemahan, kesakitan, sehinggalah tusukan duri pun yang seseorang itu alami, maka Allah akan tebus dosa-dosanya. Allah akan hapuskan sebahagian dosa-dosanya. Jadi ibtila merupakan tebusan terhadap dosa-dosa kita. Tersandung batu, Masya Allah, mungkin ada dosa kita. Terhentuk kayu, Masya Allah, ini Allah hapuskan dosa kita sebahagian. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najat at-ta'imin. Allahumma salli wa sallim zid wa zid wa an'im wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala zaini ibadika wa ashhab barik abil qasim sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati ajma'in. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala yawmal jum'ah min afdalil ayyam wal a'yad. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, Rabbul ibad, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh, asyrafal ubbad wa zuhad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina wa tabi'ihim ila yaumit tanam. Amma ba'd, fa ya ayyuhal mu'minun, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaikum id kuntum a'da'a fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadzalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Wa qala ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa man wa an baqiyati sahabati wal qarabati wat tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin warhamna ma'hum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Muslimin yang dikasihi, kalau kehidupan itu adalah penuh dengan ibtila, bala, mihan, syadaid,
fitnah, ikhtibar, maka kita harus mempunyai persiapan. Hari-hari syaitan berkeliaran di sekeliling kita. Kita disuruh membaca doa-doa al-ma'thurat, minta Allah lindungi kita daripada setan-setan yang berbagai jenis, yang kita kenal dan setan tak kita kenal, supaya kita dilindungi daripada gangguan mereka. Sebab itu kita perlu mengamalkan sunnah Rasulullah SAW, iaitu membaca zikir al-ma'thurat pada waktu pagi dan waktu petang. Bukan amalan nak tamat-tamat, memang ini amalan Rasulullah. Kalau kita percaya ada bala, kalau kita percaya yang boleh tolak bala itu hanya Allah, kalau kita percaya setan-setan, hantu berbagai jenis hantu ada di sekeliling kita, dan kita tak mungkin selamat dari godaan mereka melainkan dengan kita membaca, minta Allah lindungi kita, maka kita hendaklah menjadikan amalan membaca doa itu, doa yang diamalkan oleh Rasulullah. Kalau tak boleh yang panjang, kita baca yang pendek. Sebab itu di mana-mana anak-anak kita yang belajar di universiti dan sekolah-sekolah bistari dan sebagainya, kita wajibkan mereka membaca al-ma'thurat, zikir yang dibawa oleh Rasulullah, yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syams wa qabla al-ghurub. Bertasbih, memuji Tuhan sebelum matahari terbit, sebelum matahari terbenam. Ini amalan lain daripada salat. Jadi kita naklah jadikan itu amalan untuk menolak bencana-bencana. Dan kalaupun kita berhadapan dengan dugaan, kita boleh selamat daripada dugaan itu. Kita boleh keluar dengan selamat. Sebab itulah kita perlu mempunyai senjata untuk menangkis balak-balak yang banyak. Dan kawasan ini tak terlepas daripada kemungkinan balak dan bencana. Sebab itu marilah kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya' minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. واشمل اللهم بعنايتك وتوفيقك مولانا الملك المعتصم بالله محب الدين السلطان الحاج عبد الحليم معظم شاه وولي عهد سمو الامير الحاج عبد الملك بن المرحوم سلطان بن شاه. اللهم امنحهما الرشاد ووفقهما للسداد واصلح بهما العباد والبلاد واجعل التقوى لهما خير زاد انك رؤوف رحيم جواد يا لطيفا بالعباد يا ارحم الراحمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين وانصر عساكره إلى يوم الدين. اللهم انصر كتابك ودينك وعبادك المؤمنين أينما كانوا، وأظهر الهدى ودين الحق الذي بعث به نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أذل الكفار والمشركين واليهود والمنافقين الذين يصدون عن سبيلك ويعادون المؤمنين. اللهم خالف كلمتهم، اللهم خالف كلمتهم وشتت قلوبهم وفرق جمعهم واجعل تدميرهم في تدبيرهم وأدر عليهم دائرة السوء. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف